Selaku Timbalan Perdana Menteri, sudah pastilah Dato' Seri Ahmad Zahid mengetahui tentang setiap pergerakan-pergerakan diorang ni. Daripada diorang naik kapal terbang nak pergi ke Dubai, masa berada di sana, sudah pastilah pergerakan mereka diawasi, perjumpaan mereka. Biasanya memang kita punya badan penyiasat akan buat kerja-kerja espionage ya, ataupun buat kerja-kerja pengintipan dan sebagainya. So setiap pergerakan mereka kita tahu, boleh jumpa ke tak boleh jumpa ke, siapa yang menghadiri perjumpaan, siapa yang peringkat awal nak pergi, lepas tu dah tahu benda dah kecoh tak berani pergi, macam-macam. Semua sudah pastilah Presiden UMNO yang merupakan Timbalan Perdana Menteri tahu tentang apa yang berlaku. Jadi memang seperti mana yang diungkapkan oleh Dato' Seri Anwar Ibrahim dan juga Timbalan Perdana Menteri kita Dato' Seri Zahid, memang ada langkah Dubai dan memang ada usaha untuk menarik ahli-ahli parlimen kita untuk bersama dengan mereka. Dan usaha ini dilakukan bukan hanya oleh mereka yang berada di dalam politik yang takut menjadi kluster mahkamah ataupun sudah menjadi kluster mahkamah, takut nak ke penjara Sungai Buloh ataupun Kajang. Tetapi begitu juga mereka yang sedang disiasat, yang tahu bila-bila masa mereka juga boleh menjadi kluster mahkamah. Mereka juga nak mengelakkan daripada mereka dipanggil kluster mahkamah. Dan ada di antara mereka mempunyai kekuatan kewangan yang cukup luar biasa. Tapi seperti mana yang saya sebut, kalau dia ada kekuatan kewangan yang cukup luar biasa sekalipun boleh menumbangkan kerajaan, dia perlu memastikan bahawa kerajaan baru dapat dibentuk. Dan kerajaan baru tidak mungkin dapat dibentuk tanpa perkenan Kebawah Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong, dan tanpa perkenan ketua-ketua parti yang akan memutuskan secara en bloc parti mereka mahu menyokong siapa sebagai Perdana Menteri. So, dua perkara ni dah tentu tidak mungkin akan berlaku. Ada usaha untuk cuba buat kacau je. Usaha untuk menarik ahli parlimen memang tak boleh. Kalau nak belanja sampai 750 juta macam yang adalah 2-3 orang blogger cakap ni, saya rasa tak logik. Ingat apa, Daim nak belanjakan duit dia sesuka hati macam tu. Dia nak belanja, mestilah ada end result dia. Orang takkan mengeluarkan modal untuk sesebuah perniagaan, tetapi kalau perniagaan itu dia tahu tak berjaya, tak ada return of investment. Kalau misalnya duit keluar-keluar-keluar-keluar beli-beli ahli parlimen, kerajaan tumbang. Tapi tak boleh dibentuk kerajaan baru yang boleh memastikan dia selamat daripada menjadi kluster mahkamah. So buat apa dia bayar? Jadi kita kena fikir juga.